Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sabaruddin bin Hussein, penulis buku Yahudi, Syiah dan Dajjal, Penyebar Fitnah Pemesong Akidah. Buku ini mendedahkan tentang kejelekan usaha pihak yang bencikan kebenaran untuk menyesatkan umat manusia hingga ke hari kiamat. Yahudi yang kita kenali sekarang sebenarnya berasal daripada dua kumpulan. Yang pertama ialah Yahudi Sephardi iaitu Yahudi asal yang berhijrah dari Palestin ke Eropah. Dan yang kedua adalah Yahudi Ashkenazi iaitu Yahudi yang mengaku menjadi Yahudi pada abad ke-8 Masihi. Mereka berasal daripada sebuah empire yang bernama Empire Khazar di Timur Eropah. Inilah sebabnya Mengapa ramai orang Yahudi sekarang berkulit putih? Padahal mereka pada asalnya berkulit hitam. Syiah berasal daripada ajaran yang dibawa oleh Abdullah bin Sabak, seorang Yahudi yang berasal dari Yaman yang memeluk Islam pada zaman khilafah Uthman bin Affan beliau telah mengembara ke negara-negara baru yang telah yang dijajah oleh kerajaan Islam untuk menyebarkan fitnah terhadap para sahabat yang dituduh merampas kepimpinan kerajaan Islam daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada peringkat awal, ajaran Syiah hanya mempersoalkan tentang kepimpinan umat Islam tetapi kemudiannya wujud kumpulan ekstrim yang memuliakan Sayyidina Ali secara keterlaluan. Mereka mula mengkafirkan para sahabat radhiyallahu anhum dan mendakwa bahawa para sahabat ini telah mengubah dan menukar isi kandungan Al-Quranul Al Karim yang ada pada kita pada hari ini. Mereka juga mencipta pelbagai hadis palsu untuk menyokong ajaran mereka majoriti ulama ahli sunnah wal jamaah seperti Ibn Taymiyah, Ibn Hazim, Ibn Kathir dan lain-lain mengeluarkan fatwa bahawa syiah adalah kumpulan yang menyebarkan ajaran sesat di dalam kalangan umat Islam. Dajjal adalah satu realiti yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara simbolik. Terdapat sebuah hadis yang panjang meriwayatkan tentang pertemuan seorang sahabat bernama Tamim Ad-Dari dengan Dajjal di dalam uh, sebuah gereja. Hadis tersebut diriwayatkan oleh Fatimah binti Qais. Simbolik dajal adalah berhubung dengan apa yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai satu makhluk bermata satu. Seterusnya, ia mempunyai tulisan kafir di dahinya atau di antara kedua matanya. Seterusnya, ia membawa bersamanya syurga di tangan kanan dan neraka di tangan kiri. Apa yang syurga baginya adalah sebenarnya adalah neraka dan apa yang neraka baginya sebenarnya adalah syurga. Maksud bermata satu, Dajjal mengikut kupasan seorang ulama adalah kecintaan ataupun pemerhatian yang keterlaluan terhadap kehidupan di dunia ini. Kecintaan terhadap materialistik, kebendaan tanpa mengambil kira hayat atau kehidupan selepas mati iaitu kehidupan di akhirat. Di dalam satu hadis lain Rasulullah menyebut bahawa kehidupan manusia, kehidupan kita ini berlaku di dalam empat fasa utama. Empat fasa pemerintahan jika dilihat dari sudut politik. Berlaku dalam empat fasa pemerintahan utama. Fasa pertama adalah fasa nubuwah iaitu fasa di mana Rasulullah ada bersama-sama umat manusia ketika itu. Fasa kedua adalah fasa khilafah yaitu fasa di mana para sahabat memimpin kerajaan Islam menjalankan segala perintah Allah di muka bumi. Ketiga adalah fasa mulkah, yaitu fasa di mana raja memerintah selepas fasa khilafah. Dan tamatnya fasa mulkah seperti yang kita ketahui adalah bersama kejatuhan kerajaan Utsmaniyah pada tahun 1924 iaitu fasa Jabariyah iaitu fasa di mana manusia diperintah secara sedar atau tidak secara kuku besi kita dipaksa untuk menerima pemerintahan, perlembagaan undang-undang dan sebagainya yang lain daripada perlembagaan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu SWT di dalam fasa inilah Dajjal akan muncul dan apabila berakhirnya fasa dajal ini maka dunia akan menemui akhirnya iaitu hari kiamat Ketiga-tiga elemen ini iaitu Yahudi, Syiah dan Dajjal saya gabungkan di dalam buku ini kerana ketiga-tiganya mempunyai persamaan iaitu menyebarkan fitnah dan memesongkan akidah manusia khususnya umat Islam sehingga ke hari kiamat. Mereka tidak akan berhenti sehingga mereka mencapai matlamat mereka untuk memesongkan kita. Oleh itu, berhati-hatilah berhadapan dengan mereka.